Dilahirkan tanggal 29 Mac 1998, Lee Zii Jia adalah pemain badminton Malaysia yang telah meraih pelbagai kejuaraan. Cahaya mata kepada Lee Ji Hin dan Liu Siap Peng, seorang guru dan bekas pemain bola keranjang antarabangsa. Seawal 5 tahun, Zii Jia mula diperkenalkan ibu bapanya dengan sukan badminton ini. Dia mendapat pendidikan awal di sekolah jenis kebangsaan China, SJKC Kiat Hua di Alustar, Kedah. Hasil daripada pencapaian cemerlang dalam pertandingan badminton bawah umur 12 tahun, dia telah menyambung pelajarannya di Sekolah Sukan Bukit Jalil. Bermula pada tahun 2015, Zii Jia berjaya memenangi kejohanan badminton terbuka remaja di negeri Perak dan Selangor. Tahun demi tahun, dia sentiasa memperolehi kejayaan dalam sukan badminton. Jadi itulah kejuaraan pertama untuk Lee Zii Jia dalam dua penampilannya di seluruh England. 21 Mac 2021 pastinya menjadi tarikh yang tidak akan dilupakan anak jati negeri Kedah ini. Jaguh perseorangan negara ini berjaya menjuarai seluruh England 2021 selepas menewaskan juara bertahan Viktor Axelsen dengan 30-29, 20-22 dan 21-9. Kejayaan ini pastinya memberi kepuasan kepada Zii Jia selepas dikecewakan pemain yang sama dan di pentas yang sama tahun lalu pada Aksi separuh akhir. I also met with Viktor Axelsen many times, and this is the fourth time we know each other very well also. And I think both of us also play a very good game. We have tried our best today and give out all out today. So nothing much. I also just want to thank you, Viktor, for also for playing this very incredible match today. Yeah. Berusia 23 tahun, Zii Jia muncul sebagai pemain pertama negara memenangi kejohanan prestij itu selepas kali terakhir dimenangi bekas jaguh perseorangan negara, Datuk Lee Chong Wei pada tahun 2017.